Mesin pertama. On eh? On lah. Ramai. Belajar dari kesilapan masa lalu. Betul je. Lepas. Kalau kena pun kena sikit je. Apa? Kabel recorder bunyi yang macam tu. Kan? Mesti ada lagi. Ada. Oh, ada. Wey, ada. Lu dia dah dapat. Mana ada sangkut? Sangkut tu. Tahu. Bukan. Mana ada sangkut? Bukan sangkut ni. Lagi. Tarik je. Ikan. Tembak tangguh. Ikan. Ui, sangkut apa tu? Pari. Apa tu? Pari. Apa tu? Pari. Ui, itu Pari. besin. Anjay. Napi, kena kat kau pula. Sabotas. Ui, rekod lah tu kan. Apa ni? UFO. Betul-betul sangkut kat situ eh. Besin. Oh! Alhamdulillah. Alhamdulillah jatuh ke tengah sampan. Jatuh. Aku suka kalau terlepas kau tahu. Alamak. Wow. Strike banyak kali, wai. Telur kati. Dan telur. Gunung terus dia. Kau turun laju sangat. Anjay. Besar. Akhirnya. Tunjuk dekat guna kamera depan badan kau tu. Ada dia ketuk. Dia tampar je. What is this? Is this?